Wana pena piu seranga mena fam. Pasal tiga bu riu tale. Tiga bu serani kena warita kena kena kami kami dah. Jadi kami ni sekarang itu boleh kami ni sarai dengan ni rendu kuat jin jin tak kan? Eka tu kena pena piu wana kami kami dah cikgu kita. Enak kalau lama ni yang bagi bu main gua ngono kata bangko. Ni sana kerja kita ni sana. Bila kacik kita bukan lew, muni mai bolia. Enak bukan saurah orang tak kisar tu. Karena gay bini bini bukan lew merani. Kita maru tegi nana muni bolia, maru tegi nana bawa balik. Ya, enak lama ni bayi ni runung dulu cincawal. Gay mau runung dulu cincawitu.